Pada pelajar-pelajar Aceh -pelajar, bakal ataupun bakal-bakal pelajar okay. yang pilih Politeknik Seterangkan Sabah okey uh, kami di Politeknik telah dianugerahkan satu flagship oh. uh, flagship dia nama dia 4IR for, IR okay. ni flagship 4IR untuk bidang agro teknologi dan juga aquaculture oh, dua, ada. dua bidang dua, dua bidang, bidang dua, ah. dua bidang, yang kita tawarkan di Politeknik Seterangkan Sabah ada ah. Uh, okay. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ha, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya. Baik, pada hari ini uh, tanggal 11 Jun 2024, okey bertemu kita dalam podcast PSS secara langsung di Politeknik Sandakan. Okey, pada hari ini saya Muhammad Azri bin Muhammad selaku moderator podcast PSS ataupun dengan nama gelernalah Cikgu Aquah. Jadi pada hari ini insya-Allah kita bersama panel kita a uh, Uh, kita punya Ketua Jabatan Agro Teknologi dan Baya Industri Encik Imran Afandi bin Baki Akan membawakan kita punya podcast PSS kita bertajuk pada Politeknik Sandakan Sabah, destinasi Tibet anda Baiklah, untuk kita sebelum kita pergi lebih lanjut lagi uh, Bolehkah uh, C. Imran perkenalkan diri C. Imran lah? Apa jawatan di sini lah Dah ada beritahu tadi uh, pengalaman kerja Bagaimana boleh sampai di Politeknik Sandakan Dipersilakan C. Imran Ya, okay. bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, terima kasih pada Cik Azri atas soalan tadi. Okey, ah uh, pertama sekali, ah uh, saya Imran Fadi bin Bakir. Ah uh, berasal daripada Melaka. Oh Melaka. Ya, yeah, oh, saya okay, uh, berasal daripada Melaka. Okey. Okay. Saya dah berkhidmat di Politeknik Sandakan selama enam tahun. Uh, oh, tahun 6 oh, tahun. Uh, yeah. okay, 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 okay. okay. Ini tahun ke-6 saya di. Oh, lama. Okey, okey, okey. Okey, sebelum ni saya berkhidmat di Kolej Komuniti Tampin Negeri Sembilan. okey. Ah uh, okey, ah uh, selama 8 tahun. 8 tahun. Oh. Uh, selepas 8 tahun saya Sehingga mencuba satu kelainan. Kelainan. Aa, sebab aa. dulu di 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 tahun 2009 saya di College Community. Okay. Aa, sekarang ni saya di Politeknik. Lain Sabah. sikit lah dia punya, aa, vibe je lah. Vibe dia lain sikit lah. Okay. Aa, negeri di bawah bayu kan. Oh. Okay, aa, okay. Okay, okay. okay <laughs> right. So sekarang ni aa, saya sebagai ketua jabatan agro teknologi dan bayu industri. Okay. Aa, di Politeknik Sangkasabah Sabah. Aa, baru Tahun ketiga lah uh, ketua, ketua jabatan okay. uh, sebelum ni saya ketua program lah Oh uh, okay, ok ok Di, baik baik Di tempat yang sama juga Di tempat yang sama jugalah hmm. Alhamdulillah baik baik Ok terima kasih atas perkenalan diringkas lah Ok Encik Imran dan orang Melaka Ok jadi mungkin kita nak tanya sikit lah kan Ada orang bertanya tentang TVET tu apa Jadi mungkin Cik Imran boleh terangkan Dari segi definisi dan apa yang sebenarnya yang dikatakan TVET yang tengah trend sekarang ni Ok Haa Baru-baru ni minggu lepas lah Ujung minggu ni kita telah uh, Telah berlakunya pelancaran oh, Hari Tibet ah. Hari Tibet negara. Oh, negara Hari Tibet negara ada eh. Ya Baru-baru ni di Di sini, di Indonesia lah Okay, okay. Uh, Secara umumnya Tibet ni uh, Dia singkatan daripada uh, Pendidikan dan latihan teknikal Dan vocational oh, Okey. Tibet ni dia lebih kepada Apa keperluan industri sebenarnya hmm. Contohnya kami di sini, okey, kalau kata kita mengikut bidang masing-masing lah. Okey. Okay, apa keperluan industri terhadap hmm. bidang tersebut? Ah. Uh, mana industri ni, keperluan industri ni kita diterapkan dalam TVET. Ah. Mana pelajar-pelajar atau siapa saja yang melibatkan diri dalam TVET atau sama pelajar dalam in, uh, in, apa in, institusi yang ada TVET ni, okay. dia memenuhi kendak industri sudah. Oh. Uh, mana bila dia dah memenuhi kendak industri, mana dia akan peluang kerja dia tinggi. Ah, ha. faham. itu hmm. ha, secara ringkas. Secara lah. ringkas ha, lah. Secara ha. ringkasnya. Mana? Okay. Kalau kata, uh, kalau kata ada yang pelajar pelajar nak masih mencari cari. Hmm. Uh, untuk institusi yang ada Tibet uh, Kami Politeknik sana Sabah Ada satu in, institusi yang menawarkan Tibet ah. Uh, mana Kurikulum uh, kita semua berasaskan industri industri mana ah. ada, ada mana kita ada kolaborasi dengan industri hmm. industri ada komen kita punya kurikulum mana benda-benda hmm. yang in, melibatkan industri kita hmm. terlibat sama ah. mana TVET tak ada masalah lah. Hmm, faham faham baik baik baik. Itu secara ringkasnya TVET ni kita punya dari segi pembelajaran dari segi kurikulum ni adalah berdasarkan berdasarkan kehendak, mana kita uh, industri uh, mas, uh, semasa kita membina kurikulum okey uh, kurikulum kurikulum uh, atau silibus uh, pendidikan di sini kita memang melibatkan industri. Ah. Uh, sebagai contohnya kalau kita buat ah uh, untuk contohlah saya ni bidang aquaculture kan. Okey. Ah uh, kalau kata kita kita pasal ternak ikan, uh, kita ada link dengan jabatan perikanan hmm. ataupun syarikat-syarikat ataupun pemain-pemain uh, uh, industri yang berkaitan dengan akuaculture oh. yang terlibat sama dalam kita punya pembikinan kurikulum. kurikulum kita. Ah, Baik-baik. Yeah. Okey itu sedikit sebanyaklah definisi bodah tentang TVET TV, ya. Okey, seterusnya lah, saya nak tanya lah kan, boleh Kak Encik Imran dah lama kat sini kan uh, Jadi boleh kan cerita tentang, serba sikit tentang Politeknik Sandakan Sabah Dan juga jabatan yang Encik uh, Imran ketuai lah, Jabatan Agro Teknologi dan Bioindustri uh, Apakah yang ditawarkan, program dan sebagainya lah okay, okay. okay. uh, Okey, uh, Untuk Politeknik Sandakan Sabah, okay secara umum secara lah Okey Ah uh, pendiri Sanakan Sabah ditubuhkan pada tahun 2, 2 ah, pada tahun 2008. Oh, 2008. Ah, 2008. Oh. Mana bahasa 2008 tersebut uh, ah, kita bukan beroperasi di sana Ah. Kan? Oh. Kita beroperasi di Politeknik Kota Kinabalu. Kita oh. menumpang, menumpang abang dulu abang lah. Kita di Kota oh. Kinabalu. Dia abang lah kita ah, ni adik lah ni. Ha okey. Okey. Mana di di, di Politeknik Kota Kinabalu ah, sehingga ah, Jun 2009. Hmm. Ah, kita menumpang di sana. Selepas tu kita berpindah ke Sanakan okay. iaitu di Bandar Labuk, Batu Tujuh... Kita sekarang ni... Lebih dikenali dengan... Aa, yang duduk dekat tempat sana tu... Ada sekarang... College Community. College Community. College Community Sandakan. Aa. Aa, sekarang ni... Aa, College Community kan duduk di sana. Aa, dulu... politik Sandakan... Beroperasi di situ. Okay. okay. Dan pada tahun... Aa, 2011... Barulah kita berpindah ke Sungai Batang, Education Hub Batu 10. Sekarang ni lah. Sekarang ni lah. Ah. daripada 2011, 2011 sehingga lah sekarang. Sehingga sekarang lebih kurang ah. dalam, kalau kata di sini lebih kurang dalam 13 tahun. 13 tahun, tahun, lebih kurang. Ah. Okay. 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 okay, uh, okay. So, saya uh, untuk yang untuk pengetahuan juga lah. Uh, mana kalau kalau anda masih pelajar-pelajar, bakar-bakar pelajar masih mencari lagi, ya? okay, boleh datang ke Politeknik Sandakan atau memilih boleh sebagai destinasi TV, TV anda. anda. Okay. Baik, baik. baik. Okey, seterusnya tadi soalan uh, Cik Aziz tadi mengenai Jabatan Agroteknologi. Okey. Jabatan Agroteknologi dan Bayu Dasri di Politeknik, Politeknik Sandakan Sabah ni, okey di bawah di bawah kendalian saya lah. Okey sebagai ketua jabatan, kami ada dua program. Okey, dua program ni program diploma teknologi akuakultur okay, satu teknologi akuakultur dan diploma agro teknologi agro teknologi semua-semua okay. berteknologi semua, -semua, semua ya? ada term teknologi sebab oh. kita kan tadi macam saya dah cakap tadi kita uh. TVET kan TVET tadilah ha. dia uh. berasaskan teknologi teknologi ada bagus, ha. bagus. okey kalau kata untuk uh, pengajian di sini uh, okey uh, diploma kita ni 3 tahun lah okay. uh, 3 tahun mana pelajar-pelajar uh, akan uh, sambung belajar di sini uh, dua tahun setengah di kampus. Okey, 2 tahun setengah lah. 2 tahun setengah. Ah, 2 uh, tahun setengah di kampus. Uh, setengah tahun lagi mereka akan pergi ke latihan industri. Ah, dua-dua uh, program sama. Dia program aku, teknologi, aku, aku tu sama, dia program agroteknik sama. Sama. mana 2 tahun setengah dia akan berjumpa lah dengan kita-kita ni, percara-percara di sini. Ah, uh, lagi setengah tahun dia akan kan tadi saya cakap awal tadi, ah. bagi industri. industri. Dia uh, pelajar dia akan pergi ke latihan industri. Ah, uh, mana dia akan menceburkan diri dalam bidang Aquaculture, ha. industri uh. aquaculture dan juga industri agro. Ah. Uh. Uh, di luar sana selama okay, lagi uh. 6, bulan. <coughs> 6 bulan. Mana bila complete tu uh, complete lah 3 tahun dia punya proses pembelajaran di ha. Uh. politeknik. Mana orang cakap kalau kita ni boleh combo lah. Boleh combo uh. lah. Ha. Okey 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 okey. Okay. Baik baik baik. Jadi uh, okey kalau begitu kan boleh tak uh, Cik Imran ceritakanlah saya ambil yang yang pertama tadi kan diploma teknologi akuakultur. So boleh terangkan tak apa sebenarnya yang berada dalam diploma teknologi Aquaculture dari segi macam mana pembelajarannya apa yang difokuskan dan mungkin sedikit tentang uh, syarat-syarat minimumlah untuk program diploma teknologi Aquaculture Okey. Ha, untuk diploma teknologi Aquaculture ni okey. <coughs> kita punya sinopsis lah kita, saya bacakan ada ha, punya sinopsis untuk kita ni. Kita akan melahirkan pelajar-pelajar TVET terlatih. Okey. Okey, pelajar-pelajar terlatih yang boleh membantu dalam pembangunan industri akuakultur negara. Okay, program ini akan mendedahkan pelajar serta keseluruhan aspek amalan akuakultur baik. Ah, uh, okay. uh, termasuk latihan komprehensif dalam uh, teknik pembenihan ikan, okay. penetasan ikan, tumbesaran ikan, pengurusan kolam. Ah. berkaitan dengan akuakultur ini oh. Okey. Bermula daripada peringkat ah uh, pembiakan hinggalah pemasaran sehingga dia jual uh, ikan tersebut. Ah, মানে uh, silibus kita ni memang kalau kalau kata industri tak kalau dia tak berniaga macam ni, dia nak Untung kan? Ya betul Ini memang pelajar-pelajar kita akan dedahkan Daripada dia belajar Awal tu Contoh tadi yang ni Daripada pembiakan ikan Sampai dia pasarkan Mana kalau ikan tu Dia jual benih ikan Okay Dia akan jual benih ikan Kalau dia besarkan ikan Dia akan jual ikan makan lah Mana saya saiz pasaran untuk makan Mana dekat sini Okay pelajar akan dedahkan Kepada dunia sebenar industri Walaupun berada di dalam kampus Dia akan didedahkan Apakah industri buat di luar sana Rengkas lah Mungkin sikit je lah Di politik sana kan tapi bila pelajar pergi praktikal atau lain industri selama mana okay, itu adalah pendedahan sebenar. Di industri, apakah pemain-pemain yang buat untuk dia orang uh, lakukan bisnes lah, hmm. perniagaan. Ha, mana di, di politik ini, mereka akan belajar mungkin uh, teori dan praktikal tu sama. Okay. Okay, tapi kalau di luar memang praktikal, latihan dalam bulan tu memang praktikal. Ah. Hmm. Uh, maksudnya kalau kata cik Imran orang belajar bila dah belajar lebih kurang 5 semester tu ilmu diuji diujilah ya yeah, diuji di semester ke-6 yang semester latihan industri ah, ah, baik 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 so, apa, sebab apa sebab latihan industri itu penting ah, ada juga kita punya bukan kita punya ni bekas-bekas lah, pelajar di alumni alumni punya kita ah, ada yang lepas habis uh, latihan industri terus diserap masuk oh macam tu ya ada ah, memang kita ada rekod tu oh, memang kita ada rekod mana pelajar-pelajar ya kan. lepas habis L terus ah, sign contract lah sign kontrak terus la, lah lepas diri ah, kerja ah, terus eh, itu sangat bagus dah sikit apa ke boleh pasaran ah, mana, kan? mana kita, mana kita punya pendidikan di politeknik okey uh, ah, politeknik memang mengikut mengikut apa ya skema industri ha, ah, lah. kalau ah, kata kalau mahuan industri tu. maksudnya ah, kita nah, dia nak jadi dia terus berkenan dengan kita punya graduan, terus sambil terus lah, sambil jadi, ambil tak tunggu convocation ha, ah, tak perlu. Oh, tak perlu. Oh, mana tak, tak, nanti kalau nak convo dia mohon cutilah. Mohon cutilah. Ha, cuti, lah, <laughs> cuti, <laughs> lah, cuti <laughs> kerja nah, nak pergi convo lah. Pasal, ah. pasal dia habis Habis praktikal terus kena kerja. Oi mantap ah. mantap. Memang jadi, kita ada rekod memang tak ada buang masa lah terus habis belajar terus kerja. Oh bagus bagus. itu memang laluan tipe yang benarlah. Ah. mengikuti kehendak industri. Ah, baik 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 baik. Okey, so ada selesai untuk diploma teknologi aku. Yeah. Okey, boleh tentang cerita-tentang tentang a uh, apakah uh, dalam diploma agro teknologi, uh, apakah kita kita belajar dan mungkin apakah dia punya syarat-syarat minimumlah. Okey. Untuk uh, untuk diploma agro teknologi, okey. Okey. <coughs> kita uh, memang akan uh, apa merancang Uh, untuk menghasilkan pelajar-pelajar ni sebagai tenaga kerja yang terlatih dalam bidang agro teknologi. Okey. Okey, maknanya untuk memenuhi permintaan dan juga dasar pertanian negara. Hmm. Okey, untuk yang ni program ini akan mendedahkan pelajar kepada ilmu pengetahuan dan latihan dalam asas-asas pertanian, sains pertanian, penghasilan pertanian, teknologi makanan, mesin dan juga sistem Okay, menguruskan projek pertanian. Menguruskan projek. Uh, okay, menguruskan projek pertanian. Perancangan penanaman, penuaian dan juga pemasaran. Ada juga pemasarannya. Okay. okay. Uh, selain itu pelajar juga diwajibkan untuk menjadi. Uh, Sama lah dengan tadi program uh... diploma teknologi akak kutem. Memang pelajar-pelajar boleh. Uh, memang kena pergi latihan resi selama 6 bulan uh... untuk melengkapkan lah uh, ni, Okay. Seterusnya untuk. Uh, yang tadi lah uh, syarat-syarat kemasukan. Okay. Okay. Mungkin mungkin ramai dah tertanya-tanya kan mungkin ibu bapa ke apa semua. Kena. Macam mana nak masuk politeknik ataupun kolej komuniti? Ha, okay. untuk politeknik yang hari ni kita punya podcast kita lebih pada politeknik lah kan. Okey. Okay. Syarat minimum lah, syarat minimum untuk kemasukan ke politeknik Sandakan Sabah ni. Okey, yang pertama lepasan SPM dah setaraf. Okey. Lulus bahasa Melayu dan juga lulus sejarah untuk yang uh, ah ha, pelajar-pelajar yang mengambil SPM pada tahun 2013 ke atas. Ke ataslah. Ah ha, ha, mana lulus yang bahasa Melayu lulus sejarah. sejarah. Okey. Okay. Seterusnya mendapat tiga kepujian dalam mana-mana mata pelajaran. Ah ha, ha, kena ada tiga kepujian dalam tiga ha, mana-mana ha. mata pelajaran yang ha. dalam ha, SPM dia lah Kepujian tu biasanya grade berapa tu? Ah, biasanya C. C lah, ah, C. C dan ke atas C lah. C dan ke atas ah, lah. Ah, okay, mana kalau okay, kepujian okay. tu, mana kalau dapat C tiga subjek yang tak kisah pelbagai subjek okay. yang dia ambil di sekolah, ah, ah boleh mohon. Ah. Ah, ah, yang penting syarat pertama kena ikut. Syarat yeah, pertama syarat Bahasa p... Melayu dan Sejarah kena lulus. Ah, ah, lulus. Baru syarat kedua baru, yang minimum adalah tiga okay. kepujian, tiga kepujian lah. tu. Ah, ah, mana kalau kata Bahasa Melayu dah kepujian, Sejarah dah kepujian, tambah lagi tiga. Ah. Okey, okey, yang kedua itu syarat yang pertama okay. untuk lulusan SPM. Yang kedua untuk lulusan selain daripada SPM. Okey, lulus lulusan selain daripada SPM, lulusan pengajian peringkat sijil yang diiktiraf MQA atau sijil kemahiran Malaysia dalam uh, tahap tiga dalam bidang yang berkaitan. Oh. Uh, dalam bidang yang berkaitan. Okey, seterusnya lulus SPM. Dengan mendapat satu kebojuan Di dalam mana mata pelajaran Itu yang lain-lain punya ni lah Haa lalong kedua lah tadi Haa lalong kedua tadi M Mungkin tadi resort SPM tadi tak berapa bagus okay. Tapi yang mereka ni sabung Sambung sijil Sambung sijil Sama ada di college community di Ataupun tempat-tempat itu... yang menawarkan ha, SKM yeah. lah tadi okay, yeah. Jadi dia punya syarat tadi dah dikurangkan sedikit tadi lah. Ha, saya faham tadi ha, dia, dia, dia mesti sijil ada sijil kemahiran Malaysia tu tahap tiga Tahap tiga ha. ha. Untuk sambung, sambung di sini lah Di sini lah Haa baik-baik ha, Okey Seterusnya yang ketiga Lulusan sijil tinggi persekolahan Malaysia. STPM. Mana peraja -peraja STPM. Mana pelajar-pelajar STPM kan? Kalau kata dia nak sambung universiti atau matrik tak dapat kan. Okey. Ha, boleh juga sambung. STPM boleh juga? Pun boleh juga. Syar ah. Ada syarat. Mesti ada syarat. Ah, kan? ha, mesti ada syarat kan. Ah. Okey syarat dia. Okey. Grade minimum C. Maknanya kumulatif grade purata nilai CGPA 2.0. Okey. Okey. Dalam mana-mana subjek. Dalam mana-mana subjek. Atau kelayakan yang setaraf dengannya. Ah. Ha, ini untuk bagi lulusan. Uh, STPM. STPM. Ah. Uh, mana kalau yang mana STPM yang tak, tak dapat sambung macam tu cakap tak dapat masuk matrik, ah. tak dapat masuk universiti, yeah. uh, boleh lalu, terusnya boleh pilih politeknik. Politeknik. Ah. Uh, ah. untuk sambung untuk ada diploma. Ada tiga laluan lah. ni. Oh. Okey. yang keempat, ada, ada lagi, empat, ah. ada lagi ah. empat, ada lagi ah. syarat laluan ah. ah. ni. Okay. lulusan sijil tinggi agama Malaysia. Okay. STAM Ah. Kat ah. ah. tadi STPM kan. Okay. Ni STAM pula. Stamp okay. pula. Okey. Okay. okay. Grade minimum makbul. Mana makbul ni lulus. Lulus lah. Lulus lah dia apa stam ni lulus boleh mohon ah ha dia lulus stam boleh mohon kita oh, masuk sama ah. ah, di politeknik di politeknik ah bukan bukan politeknik standard kan saya eh. di mana-mana politeknik lah okey ah. ni ah saya kita promosi jugalah eh, kalau, baik, baik, apa ah, okey untuk politeknik yang lain okey dan seterusnya yang kelima lulusan apel oh. apel ni okey mendapat sijil apel accreditation of prior experiential learning daripada MQA ah. mana dekat dekat di sana untuk ke diploma tahap 4. Kita ni tahap 4. Tadi SKM tak tak, tak 3 kan. 3, tapi eh. kita punya diploma adalah tahap 4. Okey. Mempunyai pengalaman bekerja dalam bidang yang berkaitan. Ha, mana kalau kata lulusan APL ni dia tak kisahlah kalau kata sebelum ni dia ada uh, kelulusan dalam bidang uh, perikanan, sijil hmm. perikanan apa semua kan ada pengalaman bekerja tapi uh. ta, tapi tak ada diploma. Boleh mohon. Uh. Ha, tapi dengan syarat uh, mendapat sijil APL daripada MPA tu dulu. Apple tu dia macam apa sijil yang pengalaman. Pengalaman. Oh. Mana pengalaman kerja dia tu uh. digunakan? untuk sambung diploma. Oh, boleh ha. macam tu ha. sekarang. Ha, boleh oh. ada. Ah ha, mana ha, tulis tu kita ada syarat-syarat dia boleh, ha. boleh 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 lah Ah ha, boleh rujuk baik, baik, ha. baik. Jadi saya saya simpulkan cik Imran ni dalam dalam kelima-lima cara ni sebenarnya tak ada masalah kita ni nak sambung belajar kan. Ah ha. mana tadi hak umur kalau kita baca pun ni tiada hak umur. Tiada hak umur. Mana kan tiada Manakan, ha. apple tadi, apple tadi kan? Ah ha. apple kesepakatan kan. Ha. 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 Mana semua boleh. Mana kalau Apple ni mesti orang dah Bukan bukan umur 17 18 dah. Aa, mungkin dah kerja 10 20 tahun. 20 ke 30 ke kan, ha, mungkin boleh, atau semua. lebih lagi ke. Ha, ya, betul. Ha, boleh boleh sambung kelaluan untuk dapat diploma aa, lah. Jika pun masih berminat ya, kan walaupun lah. dah berumur kan kita ya, kata kan. Ya, ya, kan. Okay, ha, kita boleh boleh kena ni aa. boleh boleh masuk juga boleh jadi dan aa, college community. Kita aa, promote aa, jugalah kawan-kawan kita. kita okey okay, okay. okey baik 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 baik. Right. Itu ha, tadi yang yang saya cakap tadi tu syarat minimum tu. Syarat minimum. Mana kalau dia lebih daripada tu? Okay welcome lah Welcome lah kita kata Welcome ah, lah Ya ha, kata pa, pa, pa. Dapat 5A ke kan Mana ah, tahu kan Banda Sebab tahu. Ha, Sebab pun saya dengar sekarang ni Ada juga yang macam Yang result okay kan Bagi saya mungkin yang ada 5A, 6A Tapi maka, mungkin Mereka dah fokus kepada bidang TVET kan Mereka suka benda-benda yang terus kepada Vocational ah. Kemahiran Lebih terus suka je Berbanding dia mungkin masuk Apa Aliran universiti lah Yang fokus kepada apa, Akademik, Sains apa, dan sebagainya, sains, sebagainya sains. lah Baik-baik ha, right tadi kita dah selesai tentang syarat minimum okey mungkin cik imran boleh kongsikanlah mungkin prospek kejayaan bagi kedua-dua program ya diploma teknologi akuakultur dan juga diploma agroteknologi jadi lepas dua orang ni agak-agak kerja apa yang biasa yang dua orang pengalaman ikut pengalaman Okey uh, okeylah untuk dan uh, sebagainya uh, okey untuk yang kita mula dengan teknologi uh, diploma teknologi aquaculture lah okey okay. diploma teknologi aquaculture okey uh, sini saya ada shortlist lah yang pertama sekali uh, juruteknik ladang aquaculture oh juruteknik eh ya? uh, ah juruteknik ladang uh. mana berkaitan dengan ladang kolam lah kolam uh. besar kalau ni uh, kolam yang berkaitan dengan aquaculture okey okay. seterusnya penolong pegawai perikanan hmm. Uh, penolong pegawai mana grade ah uh, 29 lah okay. uh, Di diploma ni okay. Okey, penolong pegawai kanan, okey, pembantu penyelidik. Okey. RA lah. Research assistant, okey. Operator ladang ternakan. Ah, ha, dia mengoperasikan ladang ternakan akal lah, aku aku lah. Kalau ah. agro aku. aku, aku. Okey. Mana penolong pengurus pengeluaran pendetasan ataupun hatchery. Hmm. Okey, perunding ikan hiasan. Perunding. Ha, ah. sebab dalam syllabus kita memang kita ada, ada satu ikan hiasan juga. Ikan lah. hiasan. Ah, ya. Ah. Okay, ah. mana dia boleh bagi advice lah okay, ah, ikan hiasan apa nak ternak, okey. Okay. okay. Ah. penolong pengurus pengeluaran <coughs> pengeluaran apa ah, tu? Eksekutif jaminan kualiti. Uh, Pendonong pegawai kawalan kualiti. Okay. Eksekutif pemasaran aquaculture. Okay, usahawan. Ini uh, yang last sekali ni. Usahawan. Uh, bahagian aquaculture. Uh. Pakai tak salah pasal benih ikan ke kerang ke rumpai laut ke uh. produk aquaculture ke. Ada usahawan. Usawan, oh, usahawan. Ne? Berkaitan uh. dengan usahawan lah. Ini uh, uh, untuk yang uh, teknologi aquaculture. Okay, kita tengok pula untuk yang uh, diploma agroteknologi pun uh, Tak kurang hebat juga ni. Uh. Okey. Di mana kalau uh, geradang-geradang ni okey mereka boleh dapat uh, apa uh, penolong pegawai pertanian oh penolong pegawai ha penolong pegawai ah. grade, grade kalau, kalau diploma ni memang kalau kerajaan lah di kerajaan. Ah. penolong pegawai pertanian grade 29 dan 29, 29 ah okey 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 lepas tu bantu projek pertanian penolong pegawai penyelidik ah uh, lebih kurang juga aku tadi okey penolong pegawai sains ah, uh, juru teknik mamal oh okey juru tisu tumbuhan tisu kaca kan ha ah, mana mana kalau, kalau kita baca prospek kejayaan ni dia pelajar-pelajar uh, ada belajar benda uh, subjek ni di semasa belajar di politeknik uh, tadi. Uh, tisu culture. Oh, tisu culture. Ben uh, bagus juga tu. memanglah uh, memang ini memang siapa-siapa minat boleh ni. Uh. okey. Lepas tu ada juga ni uh, planter cadet. Uh, saya pun tak apa-apa clearlah tapi ini memang untuk penanaman. Lah. Penanaman. Ha uh, uh. okay. okay, penolong pegawai alam sekitar. Uh, dia orang memang ada Alam sekitar pun uh, juga lepas, sebab, yang saya tahu Dalam diploma kerja Dia orang ada belajar satu subjek uh, Waste management Kalau tak saya Oh uh, Jadi dia, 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 dia boleh boleh gunakan apa yang berjaya tu untuk oh, kerjaya. kejayaan ni lah sebagai menang, ah, penolong pegawai alam, alam kita sekitar. Ah, ah oh, mana dia, aku, dia, boleh ah, mana aku, ada, ada kaitan lah sebenarnya. Ada kaitan baik-baik. Ah, okay. baik. okay, penolong pegawai kawalan kualiti ah mana juga usahawan tani lah Aha. macam seperti, seperti seperti apa diploma teknologi aku, usahawan mana usahawan. kita punya kita punya ah, kurikulum ni memang memang juga jugalah ke ha, ke dia new, dia mana usawan mana usahawan ha. kita juga ada alunan -alun kita yang mencuba di dalam bidang keusahawanan ha. dan juga ada baru-baru ni pun dia hire pula kita punya student uh, practical tempat ha. dia bekerja dengan dia mana dia jadi macam apa job, job creator Job dia creator ha. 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 dia ha. Dia, ha. dia belajar lepas tu job dia buat business. business dia buat job creator ha ya ha. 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 ada kita ada rekod dia pula. punya dia punya apa junior-junior pula <laughs> Praktikal kat tempat ah, dia. Praktikal ada juga yang bekerja. Dia ambil kerja. Oh bagusnya. Aa. Lengkap dia punya cycle Aa, macam tu. Yeah. Dia oh. mana uh, mana dia pulangkan kembali kepada kita lah Aa. kita dah mengajar dia kan ah. apa tu dia dia membantu jugalah ah. apa cara-cara dia dengan bantu dengan kejayaan tadi Aa. tu ah uh. okey okey baik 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 okay. saya ada satu soalan bonus kepada cik Imran ni lah uh, sebab ada juga uh, oh ada oh, yuran dulu oh yuran okay. kan penting eh okey sebelum soalan bonus ah okay. boleh cik Imran uh, ceritakan sikit kita dah tahu syarat minima tadi ha. Ada lima jalan nak masuk tadi Mungkin Macam mana tentang yuran Biasalah kan kalau sekarang ni kan Orang nak masuk belajar Orang fikir Sekarang ni perlukan diri belajar <laughs> okay. Tapi mungkin Apa yang istimewanya hmm. Tentang yuran Di polytechnic Okay kan? ha. Sebelum sebelum saya jawab tu lah Okay Pertama saya biasanya Orang uh, Orang ramailah Okay uh, Masa saya mula-mula datang -mula Sabah pun Macam tu juga Bila Saya bantu uh, Kita punya promosi lah kan, Promosi okay. tu ni uh, mere Mereka tanya Ini swasta abah? Ha. ha. Ingat swasta lagi. Dengan swasta. Dia ingat politeknik dan kolej switi ni swasta. Saya macam eh oh, ma macam macam dia orang dengar bila dengar college komuniti, dengar politeknik ni swasta. Dengan swa ingat dia swasta. Kita kena explain. ini nah, ini badan apa kita punya apa kerajaan kerajaan, ya, ya. kerajaan punya institusi pendidikan ya. Ha. Kita kena explain mana mana pendedahan tu mana orang mana orang kampung kan mana ha. dia tak sampai kat situ ha, koh. ha. Dia, di, di ingat swasta hmm. tu yang saya saya okey bila dah masuk sini berubah bau sebab bila, bila belajar aje swasta bila dia swasta kan ha. ha. Bila, bila, swasta bila, bila, ha. bila swasta lah lah. okey tapi kalau di polit, uh, untuk uh, untuk politeknik sana kan? ataupun Di uh, di politeknik ada college committee yuran pengajian 200 per semester 200 200 oh contoh oh, mu? ah, lah murah tu. Dah murah sangat tapi oh, mana satu semester? Kalau kita tu. ada Lima semester kan? Okey. Ah, semester 6 tak perlu bayar sebab semester 6 tu di luar lah. Jadi ah, mana kalau kata 200 5 semester 9000 seribu. Oh You dah punya uh, oh, seribu. ah yuran pengajian saja. Ah yuran pengajian? Baik baik baik. okey seterusnya kalau lah dapat asrama dapat asrama, Yura, asrama, mana asrama ada kan? ada juga Kita macam mana rakan-rakan kita di college community tu yang mana tak ada asrama kan okey kalau kita ni ada asrama okay. yuran asrama 360 per semester semester satu, satu semester 6 bulan 6 bulan lebih kurang 60 ringgitlah ringgit oh my 60 ringgit rumah aa. sewa sekarang berapa kalau, A, kalau, kita, kalau, kita, kalau kalau mana kalau, kalau kata pelajar-pelajar yang aa, mungkin ada yang b 40 ke apa semua kan boleh boleh mohon asrama jika ada kekosongan tapi untuk aa. kalau pelajar ni. First semester biasa memang kita akan bagi asrama dulu. Oh, wajib lah kan? Haa, wajib. wajib lah. Merasailah duduk. Merasailah kan duduk asrama. Mungkin okay, sebelum ni dua orang ni tak pernah duduk asrama <laughs> kan. Jadi belajar <laughs> kat Merasa merasalah duduk di persekitaran asrama <laughs> tu lah. Okey, okay, seterusnya kita di politeknik juga di Kolej Mitik, uh, politeknik dan uh, uh, kita ada juga pembiayaan pendidikan juga. Okay. Kita ada boleh mana pelajar-pelajar kalau masuk politeknik boleh mohon juga PTPTN. Ah, ah, kita ada pinjaman, pinjaman kan. Okey. Okay. okay. Lepas tu uh, kalau kata ada juga satu lagi derma derma siswa B40, ah. ada GPA. Okay banyak juga mantap bantuan okay, Saya okay, kerajaan ni. nak bagi jumlah dia. Okay. Haa. Kalau PTPTN uh, jumlah uh, pinjaman yang yang, yang diberikan kebiasaannya lah RM4750 oh. untuk uh, PTPTN. Kalau derma siswa B40 JPA Uh, 8,600 8,000 Derma siswa tu Derma siswa ada, siswa Tak bayar balik A, lah yeah, Tadi yeah. PTPTN kena bayar semula kan lah. okay. Okay. Derma siswa B40 TIVET. Hmm. Ha ada satu TVET ada lagi ni 9160 RM 9000 apa ha daripada mahasiswa yang mana siapa yang berminat dengan TVET tu ha, okey ah. yang keempat dari mahasiswa zakat ha okey oh, mahasiswa zakat itu, ada zakat juga ada bagi ha, yang berkelayakan uh, okay. yang berkelayakan yang berkelayakan okey 6500 dan juga kalau ha sabah ni khas untuk pelajar-pelajar yang daerah sabah jika ni jika mohon boleh mohon dengan biasiswa kerajaan negeri sabah oh biasiswa lah biasiswa ha biasiswa tak lah, kan? Ha, mana, dia takkan dapat semualah kan salah satulah ya, satu lah. Ma mana kalau dia kala Mana kalau dia, dia, biasiswa daripada kerajaan negeri Sabah. Uh, sebanyak RM6,510 oh, Itu yeah. yang uh, selama Bukan setiap bulan ni Ini yeah. sepanjang pengajian Bukan lah Pengajian lah Tadi ha, lebih kurang yuran seribu 1000 Mungkin berdasarkan ha. tadi RM300 3... Jadi Oh adalah untuk ha. Untuk dia punya kegunaan Setiap bulan lah yeah, untuk mana, dia, ha. mana, pada pandai lah dia untuk Manajkan menes kan dia punya lah uh, ke ataupun Yang dia siswa Ataupun biasiswa Yang dia akan Diboleh Itulah untuk Ah, secara umum lah mana ada juga bantuan-bantuan kita sediakan. Ah, jadi memang bukan, bukan kita sediakan. Kerajaan, kerajaan, kerajaan sediakan banyak nah. membantu Bantu lah untuk, kerajaan untuk, kerajaan untuk nah. kita menggalakkan yeah. kita punya anak bangsa kita untuk belajar lah. Sebab kan kita, untuk yang untuk TVET ni tu yang ada dah tambah dalam mesti seorang untuk TVET ah, lagi. Ha. Ah. So, kita dah buat satu program kan yang tadi Cik Imran cakap belum yeah. boleh kan dilancar oleh Perdana Menteri kita tadi kan. Ya. baik, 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 baik. Jadi itulah ah, berbalik kepada oh, soalan cepu mas saya <laughs> tadi lah. Jadi <laughs> ada pelajar-pelajar lah pelajar-pelajar dia bercita-cita nak menjadi pesarah lah kan macam Cik Imran kan jadi <laughs> dia tengok dia belajar kat sini dia mungkin satu masa nanti lepas dia ambil degree jadi dia nak jadi pesarah mungkin uh, Cik Imran boleh ceritakan macam mana kalau katalah mungkin ada kita punya student-student uh, ke yang tengok mm. apa melihat podcast kita kan mungkin okey Cik Imran boleh cerita macam manakah uh, macam mana dia punya nak jadi pesarah di kolej komuniti ataupun di Polytechnic ah okay. Ha, ini pengalaman ah ni nah, pengalaman pengalaman lah. pengalaman. pengalaman ah ha. ha. pertama sekali kita kena isi boranglah. Isi borang. Ah ha. sekarang ni isi, tapi borang bukan borang macam dulu-dulu. Ha. Dulu dulu saya mesti pun Tulis oh, tangan. Tulis tangan kan? tapi sekarang ni online je. Online. SPP Gorang uh, Suranjaya Perkhidmatan Pelajaran. Oh, SPP ya. Ha, SPP. Mana eh? ah, okay. dekat SPP tu dia adalah kategori-kategori dia. Ah, uh, masuk dalam laman web SPP tu uh, kena penuhkan borang tu. Ah, ah uh, isilah itulah arahan eh, apa, uh, semua apa, apa semua ah, minta diminta tu. Kalau diminta upload sijil ke apa ni, ah, uh, teruskan pada bidang apa yang di yang dimohon. Ah, uh, okay. kalau kata, kata, kata contoh kita nak kita memang bidang aku kerja nak mohon, uh, bi mengajar bidang uh, boleh pilih dekat situ. Ah. Uh, dalam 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 laman web SPP tu Suranjaya Perkhidmatan Pelajaran perkhidmatan tempat pelajaran aa. Aa, memang banyak tu mm. aa, mana kalau siapa-siapa bukan bidang aku apa boleh pilih bila, mana untuk calon terdidik bicara ni dia akan ikut pada bidang pada apa pada bidang kita, yang kita, kita mohonlah kita mohon tu yang mana kita mohon, tu, yang yang kita mohon aa, bidang tu kalau macam saya mohon bidang aku saya aa, klik kat situlah klik kat situ lah, pilih, ada adalah ada aku punya ni aa, mana bila bila ada kekosongan okey dia aa, mana SPP kalau dia nak panggil dia akan sorting daripada situ okey mana dapatlah panggilan temuduga. Ah uh, temuduga dulu eh. Temuduga dulu. Oh, temuduga, temuduga dulu, dulu eh. mana ah. tu bila temuduga tu kena ah mana kena kena perform lah. Ah, kena lah. Ah citakan pengalaman kita ah, apa okay, benda, dapat, kita benda kita punya semangat <laughs> nak jadi seorang penceramah uh, ya? Memang uh, apa apa kena set diri untuk ini kena kena tunggu duga tu kan. Aa, ha, kena betul-betul lah. Ha, yeah. Menunjukkan minat kita nak ikut percara kan. Percara kan. Ba ah, Baik, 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 baik. Sebab, sebab mungkin dia dah tengok percara-percara dia mengajar. Oh, best kan? kan? ha. kan. Mungkin dia terinspirasi aa. nak mendidik balik kan. Ya, memang, didik. ada, memang, memang ada pelajar-pelajar kita yang sambung in, di universiti pun. Okay. Aa, pernah, jugalah, pernah juga lah. Pernah juga. pernah juga Mohonlah. Okay. Aa, untuk hmm. jadi mungkin disambung ke tempat lain Dia tak tahu lah kan kita tahu kan baik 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 kita berharap mungkin macam jelah kata kita dah melatih pelajar kita satu masa nanti mungkin mereka ni jadi rakan sejawat kita kan mungkin aa. boleh jadi aa, aa. jadi satu kebanggaan ni anak murid aku dulu <laughs> ni yang dia <cara laughs> jadi jadi rakan sejawat betul, nanti betul, kan betul, baik, betul. baik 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 okey untuk kita dah sampai kepada soalan yang terakhir lah jadi soalan terakhir ni tentang projek flagship for IR Politeknik Sandakan lah. mungkin Cik Imran boleh ceritakan sikit ni satu promosi ya. Eh. Jadi uh, okay. apakah, apakah sebenarnya yang dalam projek flagship for IR Politeknik Sandakan Sabah kita ni okay. ya? uh, ini memang uh, ni soalan-soalan ini memang cepat mas ni yang dinanti-nantikan. Uh, okay. okay. <coughs> Kepada pelajar-pelajar, cik, bakal ataupun bakal-bakal pelajar Okey yang pilih Politeknik Sandakan Sabah, okay. Uh, kami di Politeknik Sandakan telah dianugerahkan satu flagship. Oh. Uh, flagship dia nama dia 4IR, 4IR okay. ni. Flagship 4IR untuk bidang agro teknologi dan juga aquaculture. Oh dua ada bidang. Dua, dua bidang. Dua, dua bidang dua, dua bidang yang kita tawarkan di Politeknik Sangkat apa? Ada. Ah okey. Yang mana sikit? Okay. Untuk untuk pengetahuan, okay. lah. Ah untuk pengetahuan semua, ah projek ni kita ah uh, kita peroleh pada tahun 2020 lah. Okey. Ah Mas dengan masalah Covid apa semua itu kita uh, tertunda sikitlah. Ah okay. kita bermula pada tahun 2023 tahun lepas lah. Okey. Okay. Sekarang ni, okay. untuk projek 4R project 4 -air ni, kita akan buat transformasi. Transformasi. Ah, ha, transformasi. Okay contohnya. Okey, contohnya diploma agroteknologi kan. Okay. Kita dulu kalau kata pam racun, ha. rumput kita pakai ataupun ni pakai apa? pakai kami yang tu pakai lah, pump kan. yang pam tu lah. Untuk iya. sekarang ni kita dah ada drone. Uish. lain macam. Ah, iya, kita dah ada drone, drone pertanian. Ah. Drone, drone pertanian, pertanian, bukan drone yang ah yang tu kan drone-drone ah, yang moden tu. Ah. Okey. Okay, okay. Drone okay, pertanian. Ni drone eh. pertanian. Mana dia, ah, pelajar pelajar-pelajar agroteknologi kalau dia nak belajar siram pokok, dia tak perlu dah nak angkat air, nak dia tak perlu nak ini. Dia cuma guna drone, setting drone siram, oh, racun, menyiram pokok pakai drone. Pakai drone ah. Oh, Itu yang itu ah, yang ke arah itu saya tadi potong promosi ke arah Fuayar ah, tu. 4IR, ah tu salah okay. satulah. Okey. Okay. Ah lepas tu kita ada yang kita akan ada ni apa ni? Ah Smart Agrotech. Baik. Okey, Smart Agrotech ni ah lah. Smart Agrotech ni lebih kepada ah, ke arah pertanian moden. Pertanian moden. Okay. Moden ni kita macam dah biasa moden. Okay. Tapi ni berasaskan Fuayar dan IoT dan Fuayar. Ah. Mana sekarang ni kita pakai ni sistem ni contoh kita sekarang ni ah, okey ah, monitoring apa insect monitoring lah saya cakaplah okay. Lah, macam, ah, nak monitor serangga contoh. Okay. Kita pasang satu alat tu kita dengan sekali dengan kamera kita boleh tengok serangga apa yang ada. Oh. Oh, yeah. dengan handphone saja. Dengan handphone saja. Dia dah rakam untuk kita. Ah. ah, dia dah rakam kita boleh terima oh, tu. Oh, lain ah. macam ni dia punya ah. ah. pakai kamera dia serangga ah, apa semua. Kalau kita kita ada buat perangkat macam perangkatlah. okay. Lah. okay. Mana boleh serangga masuk? Okey, kita boleh kenal pasti dah. Kawasan tersebut serangga apa yang ada? Oh. Ah, tak perlu lah nak tangkap sekor-sekor, <laughs> tak perlu lah. <laughs> zaman dulu ah. lah kena buat sampling <laughs> macam tu <laughs> lah. okay? ah, ah, tu lah. Okey. Itu yang terbaik. Yang kedua kita ada uh, uh, soil sampler analysis. Okey. Uh, mana yang ni kita letak daripada traktor. Daripada traktor, ah, okey. Kita letak kita letak pada traktor. Bila kita letak ni traktor ni kita tarik, dia akan save, dia akan uji tanah tu, apa yang ada dalam tanah tu. Macam tu. Oh. Ah. Dia oh. Dia akan analyze. Dia, dia akan bantu kita analyze. Ah. Berapa tanah tu ada baja apa nama kalsium ke ah, ada lah kalsium, nah, ada nah, ada nah, dia nah, ada nah, punya nah. ada dia punya red red ke okay. ah. dalam tanah tu ada ada apa oh. kalsium magnesium ke fosforus oh. ke nitrogen ke ah, yang itulah npk tu lah yang ah. baja ah. lah. Ah, dia dia boleh analisiskan kita okey kalau kita ambil sampel tanah tu so, okey uh, mesin tu akan analisiskan kita tolong analisis kita keluar data siap. tak payah masuk lab bawa sampel tanah ah, tak perlu tak perlu kita bawa In situ, ah, in, situ in situ terus in situ, dah ada di dia data, dapat data. Dapat, lah. mana kita tahu dah kalau kita dah dapat tahu okey contoh dia N lebih ke nitrogen atau fosforus uh, lebih ke uh, yeah, kalium yeah. ke npk tu kan okey kita tahu okey kita boleh dapat eh, imodasi okey tanam tanaman apa sesuai dekat sini oh, ah kita boleh decide bijak. dah kita goreng-goreng ah. kita nak gebu-gebu <laughs> terus dapat data, data okey mana sekarang serotometri kita tahu dah tanah tu Uh, dia kurang apa? Ah mana teknologi membantu? Ah uh, saya cakap transformasi memang kita oh, daripada tahu. old school kita pergi kepada modern. Ah. Mana secarametik dapat analisis tu data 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 tu keluar daripada kita punya sample analisis okay. tu kita dah tahu dah. Ya tanah ni perlukan baju apa? Ah. Tadi kita dah tahu dah ada kurang yeah, apa, ada yeah. lebih apa? Yeah, yeah. Kita tahu dia contoh kita nak tanam durian. Ah. Dia perlukan Ah ada salah aspek dia baca buku kita bukan hanya kebuan. Ah betul betul. Ah dia di, bila tu dia di tahu ah. Okey kalau kita tanam durian okey sekarang ni tanah tak hasil anak di sini tanah ni kekurangan sekian-sekian. Kena ah. tambah ni boleh boleh, boleh tanam durian. Ah. Kalau tak nak tanam, tanam tanam apa yang sesuai dengan ya, sesuai dengan itulah tanah ni? yang ada tu. Ah, ah nampak mudah ah. kita kan ah tu. Ah tu simpan sekian. Kalau nak tahu lebih-lebih lagi sambung belajar di universiti. Belajar dulu ah. Simpan hasil dulu. Simpan hasil. Okey yang kedua untuk diploma teknologi akuakultur. Hmm. kita ada smart aqua pula. Tadi smart agro tadi. Smart agro tadi. Ha. ha. ni smart aqua. aqua, pula. Okay. Smart aqua ni pula macam saya yang kita plan nak buat lah. Okay. underwater camera. Ush, underwater camera? Underwater camera. Okay, underwater camera. Mana kita boleh monitor. Tadi kita monitor serangga kan? Okay. Ini kita monitor ikan dalam air. Ah. Ah. Ha, mana kita, kita ada akurium atau kita okay. ada tangki. Okay. Kita masukkan kamera dalam tu. Okay, kita masukkan sisi-sisi berkaitan. Secara otomatik kita boleh pantau ikan. Kita boleh pantau kualiti air. Oh. Ah. Dio dia berapa. pH dia berapa. Suhu dia berapa. Ini bidang kita. Ah. Kita boleh cerita ah. kan? Ah. Dia boleh cerita tu. Ah. mana... Data tu kita tak perlu nak nak pergi cek-cek menu tak pula. Ah. Ah, kita just leting, Letak jadi letak, kita boleh tengok oh ikan kita ni si makan ke tak dia buat ah. apa ni tengah murung ke apa ikan ke ah. apa dia nampaklah Namp tu lah. Nampak dalam nampak dalam kamera tu. Padahal ah. kalau kalau kata ni, okey kita pun ada juga uh, uh, smart auto feeder lah. Okay. Mana bila kita nak pergi makan, kita tak perlu datang ke tempat Ah, kita punya tangki tu okay. Kita just tengok dekat handphone ampun. Handphone je Okay hari ni belum makan kan ah. Kita bagi makan Bagi makan lah Lepas tu kamera kita ada pantau kan ah. kita Kamera dalam mana kita, Bila kita kita pantau tu okay, Kita nampak ikan makan Betul okay. lah. tak? Ah, mana betul lah Ikan makan lah ikan, ikan, tengah makan lah Kita ah. pantau dengan kamera je ah, Pandai Pandai ah. Pijak, Waktu kualiti kalau problem ah. ah itu kena kerja sikitlah kena ah. ah, ah, kalau, kalau de, kata, de, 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 ah, dia, bagi warning lah table, table, kita dah ada pH pH drop kan pH ah. turun ke oksigen level rendah kan ah kita hmm. boleh auto ha, Biasanya kalau benda Dah tahap macam tu Kita kena turun jugalah ah, yeah, Buat yeah, kerja yeah. Buat kerja sikit-sikit Nak harap ah. automation semua kan ah, yeah. ha, Mana bila ada masalah tu Kita boleh turun Mana Minimaskan tenaga kerja tu ah. ha, Mana depannya Ah ha, memang tepat padan dengan smart aqua Smart aqua Kita ha, datang I... kita datang pasal apa? kita nak tukar air je. Padahal yeah, yeah, lain-lain semua dah monitor dah kebiri. Ah yeah, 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 yeah. ha, kita dapat maklumat kata oh ni pH drop ataupun ha, suhu drop ke ha, apa okay, semua. Maknanya kita ha, kita, kita tengok okey ni keputusan kita kita kata kita, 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 kita tukar air. Kita tukar lain. Ha, Mungkin kita tak tukar air Ini ni sistem kita. Ha. Ha. Kita kena turun set ha. tengok okey mana kita dah kurang kerja dah. Dah perlu lain kita tak boleh bancuh yeah, dah. Ikan sihat apa Cuma kita ya, perlu tukar air saja. Dia bagi kita apa warning lah kan. Warning lah. Kalau tak tukar air ni ikan mati pula kan. Uh, jadi kita kena datang juga Bagus ada, juga. Tak, kita kena uh, datang tengok jugalah kan yeah, yeah, yeah. Pada -pada Takkan nak mengharapkan mesin apa, yeah, uh, Yang yeah. kita punya Memang kita, memang kita ada peralatan yang canggih Tapi uh. Uh, kita kena uh, Kita kena yeah, tengok yeah. jugalah yeah, Sistem yeah. kita tu uh. Uh, Tapi Maksud saya Kita tak perlu berada lama di situ uh, uh. Tak adalah kita kena letak Awal sentiasa uh, Mana situ. kalau datang sekarang ni Kita kena pergi uh. Bagi makan Bagi makan uh. Lepas tu nak pantau ikan Sihat tak sihat kan uh. uh. Jadi sebab kita ada Real time uh. monitoring yeah. tu Jadi kita boleh tahu lah Keadaan uh ikan Water quality dan sebagainya Memang transformasi kita Memang Memang kita ke arah 4IR tu memang kita ke arah situlah. Ha. ha sekarang yang dah ada macam saya kat yang drone tadi apa semua tu memang dah ha, ada hadir dah, dah, hadir dah ada dah ada repair access ha. lah. Ha okey okey okey. Mana sekarang ni kita punya apa mana mana pelajar-pelajar kita Oh, mungkin abang-abang dia orang dulu mungkin tak, Mungkin tak sempat benda ni ah, ha, iya, saya, iya. saya kat sini pun boleh minta maaf lah kan ah, ha, Sebab masa tu tak ada lah budget kita ah, kat situ kan iya, iya. Tapi untuk adik-adik untuk ha, dia orang ah, ni Dia boleh promote lah iya, promo ha, kan, ha. Dulu, dulu aku belajar tak ada ni Kau pergilah sini belajar tu. Okay, ah, kan. Dah ha, ada benda-benda benda ni iya, iya, iya. Ha, Dulu masa abang-abang dia belajar Tak jumpa pun drone memang tak jumpa lah Masa tu pun iya, teknologi drone pun tak, iya, tak, iya, tak belom, macam iya, sekarang iya, kan Tak macam sekarang kan Sebenarnya abang-abang yang dulu Kakak dia yang dah ambil Dia tengok Dah ada ni. nampak kemajuan oh. Daripada dulu kita hmm. Banyak manual Jadi sekarang kita dulu dah Otomasi lah. lah kan yeah. Kita pakai teknologi Dan sebagainya lah uh. Mana tu Mana kita punya For rr uh, Lepas tu Kita nak uh, Apa Nak mengarah Nak meng Apa meng, Apa Eksportasi TVET tu Supaya Meluas lagi di Politeknik Sanakan Sabah oh. uh, Untuk Sebar kepada pelajar-pelajar oh. mana pelajar pun akan dapat Pengetahuan Dan kemahiran Tentang Aquaculture oh. Dan juga Agro teknologi. Aku okay. ha, tu tu vision, vision vision lah vision, masa depan lah. Aa, ha mana Sekarang ni dah, dah dah dah, berjalan mana on, on track lah sekarang Aa. ni. Ha mana kalau pelajar boleh masuk sekarang dia akan nampak ada lah perubahan nampak, nampak mana transform ha, mana transformasi <laughs> tu dah akan nampak lah. Ha ah, daripada sistem yang tak berapa canggih ni. Ah, sistem. Jadi betul-betul kita, kita akan menepati kredi, mungkin industri sekarang pun dah bertransformasi menggunakan. Yeah. kita pun sekali lah ah, tu, tu kan. Anda bila pelajar-pelajar ni -pelajar pergi industri, dia tak orang cakap dia tak jakunlah ah, lah, macam orang orang pasal Melaka kan. Yeah. Ah, dia tak dia tak macam tak peliklah tengok tak benda, benda pelik oh, betul-betul. Yeah, pasal -betul. belajar tak, tak, jumpa pun drone kan, tak jumpa ah, pun ah, apa sistem yang macam ni yeah, kan. Ya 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 Tapi bila praktikal ada macam nanti oh oh dekat industri ada tapi dekat ia ya, ni tak ada, tak ada kan. Eh. Ha, kita okay. tak bukan punya semua tapi ada mana pelajar kita pergi bila keluar dia tak pelik lah benda-benda ha, tu. Benda tu dia macam common dah. Ha, okay. kita, mana kita dia pun, pun kita dia boleh mengoperasi kan ha. ha, mana perkembangan perkembangan dia transformasi tadi berjaya lah. Ya, yeah, yeah, ha, ya, mana betul, kita transformkan juga daripada kita punya sistem peralatan, pengguna dan juga pelajar-pelajar dah cara lama cara cara lama pada cara yang ya, terkini terkini mai mai lebih baik. pada uh, sekarang ni memang IoT 4IR memang aa, ya memang aa, tengah diterapkan dalam tengah setiap bidang di... yeah. apa semulalah Kurikulum kita pun memang ada dah kita dah dah masukkan uh, elemen-elemen 4IR tu dalam kita punya silibus silibus so aa, mana pada pelajar-pelajar akan dapat pendedahan yang lebih luaslah si, boleh datanglah ke Politeknik Sandakan Sabah okey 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 pilih lah program diploma teknologi aku dan juga diploma agro teknologi okey okey ini memang macam kata-kata tapi tapi biasa lah kan sebelum kita mengakhiri kita punya podcast lah mungkin Cik Imran mungkin ada satu dua kata ke uh, mungkin memotivasi ke atau apakah pesanan kepada kita punya penonton-penonton podcast lah okey ha. uh, bagus soalan tu sebenarnya memang saya memang uh, dulu pun saya dah pernah cakap dah okey uh, kepada bakal-bakal pelajar yang mungkin ada, ada, ada yang okay. ibu-bapa ibu yang di luar sana kan okay. ataupun kawan-kawan uh, kita yang di luar sana okey Sebenarnya sekarang kalau kita kita, kita ikut training lah. Trending okay. sekarang ni, orang semua jadi influencer kan apa? Okey ha. Oh, tanpa tanpa SPM, uh, tak, ya, uh, uh, ambil apa tak ambil SPM. Tak ambil belajar apa semua tak, tak ada. Apa, uh, tak apa tak apa, tak apa tak ambil belajar semua kan. Okay. Nak jadi influencer lah TikTok apa TikTok uh, creator yeah, apa yeah, apa. Yeah, macam macam lah ini yeah, kan. YouTuber lah bagai-bagai semua. Kan? Ha tapi kalau saya tanya satu je. Kalau tanpa kemahiran apa yang kita ada? Ya betul betul. Sekurang-kurangnya kalau kita jadi YouTuber ke apa uh, content creator ke kita kena ada satu skill yang Untuk diri kita. Uh. Tak salah tak, uh, skill kemahiran berkaitan ikan ke, okay. berkaitan pertanian ke, berkaitan electrical ke, berkaitan automotif ke, kita kena sebenarnya kita ada satu kemahiran yang kita pegang. Sebab hmm. apa? Kalau kata kalau kita jadi uh, influencer yang berbagai-bagai pun tapi kita tak ada kemahiran tu, bila kita dah Katilah ha, lepas tu lepas kita dah tak dah tak ngamlah dengan sistem okay. apa yang kita apa, punya ni. yang punya youtuber ini ha, dah mungkin dah, dah down kita dah dah punya view, view apa view, semua. view dah rendah content pun ha. dah, dah mampu-mampu apa ha, apa semua lepas tu asyik tiga orang ha. kan ha, kan okay, okay. lepas tu apa skill yang yang, yang kita ada nak yeah, nak, yeah. nak menaikkan balik view kita tu ha. kalau contoh contohlah kita ada pasal ikan kita ha. ada kita ada apa kemahiran pasal ikan ha. kita boleh tak buat video ataupun buat tu pasal ikan pula yeah, kan? dengan kemahiran yang kita yeah, ada kan ya betul secara itu kemahiran kita ada kita up dalam diploma view kita esok pantau multi cuba boleh ha, melonjak pasti kan tentang kita ha, punya kemahiran, kemahiran kita kan mana lebih bagus yang macam tu kita ada kemahiran sebenarnya ha, ha tu ha, yang ha. kita sekurang-kurangnya kita ada kemahiran CJ lah ataupun diploma, diploma. Ha, yang berkaitan dengan bidang ha, lepas tu kita nak bekerja sebagai ha, youtuber ke apa tu itu tak ada tak masalah. masalah kan tak ada masalah tapi na, kita kena pegang kita ada satu kemahiran yang kita pegang untuk kita bawa sampai, sampai habis lah kita ha, sampai, sampai ay, nyawa kita, ay, kita, kita, dah, kita, yang kita lah. nyawa kita, ha, kita lah kita ada ha, tu ha yang yang penting saya Sekurang-kurangnya kalau kita, kita ada satu kemahiran Kalau hmm. siapa yang sampai yang dah sekarang ni macam suruh-suruh kita dah ada di, um, diploma agro teknologi. Okay. Di, uh, diploma teknologi aku akan cakap dia orang mungkin dah ada satu kemahiran hmm. Tapi mungkin besok dia kerja bukan, bukan dalam bidang ni. Hmm. Tapi dia ada Maksudnya dia dah ada dua kemahiran hmm. Dia dah ada kemahiran di hmm. bidang tadi hmm. bidang yang dia ikut dia di diploma baru mungkin dia bekerja di bidang lain. Ha. Hmm. Cerita dia, dia, dah ada dua bidang kemahiran. Itu hmm. ha, tu saya untuk pesanan saya itulah mana hmm. kena grab satu kemahiran apa yang kita boleh bawa dalam diri kita untuk masa depan lah. Ha, hmm, gitu. Ha, tu jenis saya nak, nak cakap lebih-lebih pun kan ha, uh, ni. Oh, saya buat TikTok pun gaji dah RM5,000, RM6,000. Ah, betul. waktu tu, waktu, waktu, itu kan. Waktu tu kan, waktu, itu, waktu, waktu kita muda apa semua. kena, kena fikir 20 tahun, 30 tahun belakang. Ah, ha. Baik, baik, Mana kalau kita ada satu kemahiran yang kita memang pegang, hmm. <tuh> Kat mana-mana kita buat Mana-mana Dengan tu kita boleh buat duit juga Walaupun dah tua kan Ya ya Kemahiran mana Itu kita punya yang Memang orang kata Kita punya Kita punya Apa nama Jati diri Jati diri kita lah Memang kita minat Sekalipun kita kerja Mungkin bukan dalam bidang Kita jadi YouTuber Influencer dan sebagainya Tapi kita menggunakan benda tu Kemahiran kita Kemahiran kita Ya betul Itu je aset nasihat yang Mana Dapatkanlah satu kemahiran Untuk diri sendiri Supaya Supaya boleh Bolehlah buat apa-apa dengan kemahiran yang kita ada tu sebenarnya. Okay. Kalau dapat kerja dengan kerjaan, okey alhamdulillah tapi tak dapat. Kejangan. Ya ya Kalau persaingan tinggi Persengal kan. Ya. Betul, ha, betul. Graduan betul. kita setahun keluar berapa ramai? Ya betul betul. Ha. Kalau kita tak ada nilai tambah dalam diri kan ya, jadi betul susah lah. juga kita nak ke depan. Jadi kalau kita ada kemahiran, kita boleh buat kerjaanannya lah. mungkin yeah, kita boleh ah jadi cerita tentang kita punya kemahiran hmm. aqua dekat kita punya kita kita suka kan bercakap depan kamera kan. Contoh hmm. saya ni saya pemalu sikit. <laughs> ah. <laughs> Tapi kalau orang lain tu uh. mungkin uh. dia tu kan ha. Uh. Mana itu, itu pun nak bercakap depan kamera pun ke, kemahirannya Kemahiran juga, juga, juga kan. Ha baik baik baik. Bukan sebarang-sebarang nak duduk depan kamera bercakap kan. betul betul betul. Ha baik baik baik. Alright alright. Okey okey. So, ini nasihatnya lah. Ha, itu Biar nasihat saya... lah. Okay, baik. Ha, terima kasih. Okay, terima kasih Encik Imran eh, atas uh, perkongsian yang sangat bagus. Dan nasihat yang terakhir lah. Apa-apa pun kita, satu kemahiran. Satu kemahiran. Eh. kemahiran. Ha, cari ha. satu kemahiran. InsyaAllah benda tu dia akan membantu kita lah. Yeah. Untuk kita, kelangsungan hidup kita lah masa hadapan. Baik, saya rasa Setakat inilah kita punya podcast pada kali ini. Jadi, insyaAllah pada lain masa nanti kita akan uh, berjumpa lagi lah ha, bersama dengan moderator dan juga panel jemputan. Terima kasih Encik Imran eh, berkongsi pada hari ini. InsyaAllah nanti mungkin ada nanti ada syarat langsung daripada Facebook dan juga YouTube rasmi lah PSS. Jadi, sehingga hari itu kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Peace you. Okay, bye.